So good morning everyone. Hari ni 21 Julai Khamis ya. Pelanan perempuan. So sebuah habis hari ni, sebuah habis hari 2. Mana Arina? Kuat lah. Kenapa slow sangat? Kan dah kena. Jadi nak menang kan, nak menang. Kalau yang bersama je tak ada masalah apa. Kuat Madarina. Isha, Risa kuat sikit. Kuat Arisa. Tak kuat. Okay, kita macam ni pula. Kuat, awak boleh lepas. Tapi kenapa tak kuat? Kuat je. Sekuat hati awak. Takkan outnya sekuat hati awak. Okay. Mandarina. Kak kuning, kak kuning. Guys yang kuning. Ah, okay, go. Boleh. Beza. Ah, kalau kamera. Bola, Safi cepat. Natasha, mana bola kita? Merah, merah. Safi, come on. Safi, training boleh lepas. Fazana, come on. So, rotation dah ada ni. Dua lagi. Dua lagi. Siapa yang boleh ni servis ni? Dua lagi yang servis. Kuat lagi. Lagi, lagi. Kuat. Duduk ke depan. Ah, macam tu. Okay. Satu, dua, tiga. Bola tak kena bola pun tangan. Alia cari bola. Dua Arisa. Dua. Kuat lagi Arisa. Seorang sekali je, Kisha. Oh, apa? Oh. Eh. Ya. Yeah. Kola saya. Ha, baik. Lagi, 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 lagi. Isha, Abigail, Irin, Aisha, Mandarina, Arisa. Yang lain simpanan. Okay. Let's do it. Let's do it. Boleh. Concentrate sikit lah. Asyik tengok sana. Betul ke? 25 betul lah. Saya kata balik-balik. Ya, lambat tu. Oh, macam ni tengok boleh. Ada rotet ke asyik salah ni.